Assalamualaikum. Hi, good morning everyone. Hari ini hari terakhir saya di Baku. So nak gerak ke airport. Kita orang punya flight ke Doha pukul 1 petang dan transit di Doha 10 jam. Jadi kita lepak-lepak sana, mungkin keluarlah sekejap di Qatar tu, jalan-jalan. Sebab lama tu, 10 jam lama. So nanti saya sharekan, okay? Jumpa nanti. Okay guys, jangan lupa datang sini. Best kan sampai sini? Like, share. Sheila Hussein. Thank you. Guys, saya beli manisan dia. Subhanallah, rasa macam diabetes ada kat kaki tau. Manis. Sampai Doha. So, saya akan transit di Doha 10 jam. Jadi, kita orang nak keluar lah. Nanti 2 jam awal sebelum berangkat baru kita masuk, okay? Guys, sekarang ni saya nak pergi cari metro untuk ke Souq Waqif. So, Souq Waqif tu macam market yang besar, dia buka sampai pagi lah. Jadi nak naik train ke sana. Sekejap je ni, kami pun tak ada banyak masa sangat pun. Walaupun transit 10 jam, tapi proses dia tu kan nanti lambat kan. Jadi kami pergi sekejap lah, dalam mungkin 3 jam mungkin. Lepas tu akan balik semula ke airport. Okay, so nanti saya share market pula Souq Waqif tu macam mana rupanya. Okay guys, untuk ke Souq Waqif tu, so kami naik train kan, so kena beli card lah, macam biasa travel card. Ni, so beli travel card kat sini. Okay guys, untuk ke Souq Waqif tu, you all boleh beli kad train card ni dengan harga RM6. So boleh gunakan metro ataupun train. Okay. Okay, kita guna train map ni. So kita di sini. Ha, ni.
Hamad International Airport, kita nak ke Saud Waqif. Kita pergi ke ni seluruh main ni, main station untuk ke Saud Waqif. Okay, nanti saya share macam mana keadaan di Saud Waqif. Ini lorong perfume. Wangi betul sepanjang jalan. So guys, inilah Saud Waqif yang menjual pelbagai barangan. So you all boleh datang sini. Satu hari tak cukup, okay? Sebab banyak, luas. Banyak barang boleh beli kat sini. Okay, so sediakan rial banyak-banyak, boleh shopping kat sini. Okay, so saya dah nak balik ke airport semula untuk teruskan perjalanan ke Kuala Lumpur.